Ayo, mana ayo? Oh, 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 cukule. Agak sih ada unyi zaman kau kau ni begitu lah na, mata ramu ada kat mudrat kerja zapar tu. Yak tak tuh bana lkay? Yak tak puter lay mote man sait tu, jawa esok nak zaga tu apa ya putu zapar tu. Yak tak tuh. Amang. Aduh, kau kau cukule. Asal kau nak kerja zaga payah sapi apa ya putu. Gapai surja, mitu esit kam dah dal suruh na lina. Tu mada ikut itu mudrat kerja kau bapa pun. Hei, gapai, ikut dia na. Aku ni pun itu bagan ke? Surja, cukule sanga usat. Ayo, suruh jauh! Aksya, aku kaya kerana ini. Ayo, bahar kau! Tulka akal bikkal hai ka? Ayo, bhawani! Tulapan kaya kalat nahi ka? Eh, tulay shan lai chkara? Malamai ki kuna kona suruh jauh tuh sachi. Suruh jauh, yila samdun saang. Eh, chukule, tulamun lho tana. Kaya karna rin tu, tulamana. Eh, aik na, aik na.